Seramai 4,317 daripada 4,987 pelatih program latihan khidmat negara PLKN 2.0 kumpulan 2 Siri 14-2017 di 27 kem seluruh negara berminat untuk ditawarkan ke latihan fasa 2 yang meliputi pelbagai bidang. Timbalan Menteri Pertahanan Datuk Seri Mohd Johari Baharum berkata, latihan vokasional yang memasuki tahun kedua pengambilan itu merupakan usaha yang dilaksanakan oleh Jabatan Latihan Khidmat Negara bagi memastikan setiap pelatih berpeluang melanjutkan pelajaran ke peringkat lebih tinggi khususnya dalam bidang kemahiran. Daripada mereka yang telah dilatih pada sesi ini lebih kurang 86% akan mengikuti pasal yang kedua iaitu latihan vokasional yang akan diadakan sebaik sahaja selepas ini. Seperti mana yang kita tahu, latihan pasal kedua ini melibatkan latihan di institut-institut yang telah kita kenal pasti. Dan pengambilan-pengambilan ini akan dibuat sebaik sajalah tamat kita punya sesi ini. Beliau menyempurnakan penutup PLKN 2.0 kumpulan 2 Siri 14-2017 di Ikro Melaka. Antara bidang yang ditawarkan termasuk elektronik dan elektrikal, automotif, multimedia serta minyak dan gas. Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Mohd Johari turut memuji pengurusan PLKN yang dilihat berjaya menguruskan setiap pelatih dengan berkesan dan masalah melibatkan kesihatan pelatih juga semakin berkurang.